Vào game. Xa chú. Có thương. Đưa ra từ đi ra sát thủ kim out năm phát sát thủ dua ketiga lima lima empat enam empat tujuh empat delapan empat Tang pele lah. Sebelas enam sebelas tujuh dua belas tujuh dua belas tujuh
14, 7. Max. Poin. Pas 8. Gem. 12-8. Game 0-0. Set 2. Satu. Pakai gimana? Gak ada. Wonder. Tiga. Nol. Tiga satu. Sama. Tiga. Empat. Tiga. Lima. Tiga. Enam. Tiga. Enam. Empat. Tujuh. Empat. Tujuh lima. Delapan.
5. Delapan, enam. Delapan, tujuh. Sembilan. Tujuh. Delapan. Sebelas. Delapan. Dua belas. Sembilan, dua belas. Tiga belas, sembilan. Match point. 14, 10. Sebelas. Lima belas. Sebelas. Terima kasih.